Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada bangsa mekanika. Bertemu lagi kita hari ini untuk melihat senarai-senarai kereta yang paling laku, paling laris dalam dunia. Ha, mungkin ada yang confuse sebab sebelum ni ada dah senarai tu. Ha, yang itu cerita lain. Tapi seperti biasa, kepada anda di luar sana yang mungkin baru saja menemui channel Mekanika Malaysia. Hmm, let's get it. Jadilah lah anda menekan butang subscribe, butang like dan juga butang lonceng untuk menikmati video-video hebat dari kami. <laughs> Okey. Terima kasih. Pacel lah cil? Ah, pacel apa cil? Ah, pacel apa cil? Ah, ha. Ah, pacel apa Ah, pacel apa ah, apa celah pecil apa ah, celah hey, eh kenapa ni tak boleh eh hey, apa tak boleh tak boleh kenapa tak boleh pula orang lain tu isi ha semua boleh je tak boleh lah Kenapa tak boleh? Saya memang suka minyak ni Infinity Ron 95 Euro 4M Bagus ni Jimat minyak Kenapa abang halang saya? Memanglah tak boleh Ini pump saya Mu punya Tu Sebelah oh, Ha Yang ni eh? Ya Ye. Salah eh? Salah Sorry Sorry Hei. Isi minyak BH Petrol nak dapat poin banyak Download je BH Petrol Ikat. Masa daftar tu, masukkan kod BH Petrol X Mekanika. Ah, ha, untuk pendaftaran baru, anda akan dapat 100 e-points. Percuma! Mantap! Jika anda menonton video ini anda juga mungkin ada confuse sikit ataupun anda terlepas video-video yang pernah kami hasilkan sebelum ini iaitu kereta-kereta terlaris di Malaysia pada 2024. Ah ha, yang itu kami letak link dia dekat bawah. Itu senarai-senarai kereta paling laku dalam negara kita. Kemudian kami ada buat satu lagi video yang berlainan iaitu kereta-kereta di mana negara yang paling suka shopping kereta maksudnya negara mana yang paling banyak beli kereta pada tahun itu ah ha. itu kami buat video yang berbeza dan pada kali ini ah ha, ini video yang lain kita nak tengok spesifik model jadi kereta apa adalah kereta yang paling laku di peringkat global nombor 1 apa sehingga nombor 10 dan seperti biasa bila kita tengok rank kita kena tengok yang paling rendah dulu sampailah ke juara nombor satu. Sekarang, mari kita teruskan kepada adik luar sana. Sediakan popcorn, mama tabak bulan puasa yang tak habis tu, uh, nasi kenuri, lemang tu. Cepat, kita tengok sama-sama. Di tangga yang ke-10, iaitu sebuah SUV daripada German Volkswagen Tiguan. Okey. Kalau anda tengok Volkswagen Tiguan di pasaran Malaysia, yang itu adalah generasi Kedua, sebenarnya untuk model global Volkswagen Tiguan ni dah ada model yang paling baru, generasi yang ketiga dilancarkan pada tahun lepas dan seperti biasa kereta-kereta baru ni bila dia baru orang ada drive nak beli dia tu. Jadi, Volkswagen Tiguan mendapat di tempat yang ke-10 dengan bilangan sebanyak 540,000 unit terjual di seluruh negara dan di kalangan 540,000 ni kenapa? kenapa orang beli sebab kalau kita tengok senarai-senarai yang kami berikan pada hari ini dia bukan saja memberi satu pilihan tapi dia memberi banyak pilihan engine contohnya okay, Volkswagen Tiguan ni dia datang dengan engine petrol 1.4 turbo untuk basic model maksudnya yang bajet tak berapa nak tinggi dia akan beli yang ini kemudian dia ada model pertengahan 1.4 petrol dengan mild hybrid system ha, kemudian dia ada 2.0 turbo yang ini ha, yang kerja Kerjaan pakai facelift bini, ha, dia beli yang 2.0 turbo kemudian dia ada 1.5 plug-in hybrid vehicle Okey, yang ini hybrid tapi ada juga fungsi elektrik maksudnya dia boleh jalan certain range dengan menggunakan EV saja dan engine digunakan untuk pakai engine lah ha, dan ada juga 2.0 turbo diesel nampak banyak pilihan jadi kalau kita masuk dekat showroom tak mampu yang ini beli yang ini tak mampu yang ini beli yang ini tak mempunyai ni, ni ni jadi, jangan suka-suka tanya nanti saya sebenarnya tunjuk-tunjuk ujung-ujung, ha, kena beli juga nombor 9 daripada Germany, kita terbang ke Asia ini satu-satunya brand daripada China yang berjaya masuk ke Senarai ha, itulah saya kata jangan main-main dengan brand China ni sekarang dia dah masuk top 10 kereta paling laris di dunia kereta okay, apa? BYD Song berapa banyak? 570,000 unit terjual pada tahun 2024. Kalau anda nak tahu, BYD Song ni merupakan domestic king dekat China, dia terjual paling tinggi dan untuk konteks, jadi anda kena tengok industri automotif China secara keseluruhannya di China. Tahun lepas, mereka menjual total sebanyak 31.5 juta kenderaan, hampir sama dengan Bilangkan rakyat Malaysia Ibarat Budak yang lahir dekat hospital Terus dah ada kereta sini Dekat Malaysia lah ha, Jadi memang Betul-betul China ni kaya sekarang Jadi BYD Song ni Depend pada Pasaran Dia bukan saja jual di China Juga dijual di negara lain Tapi Dekat negara lain Dia tukar nama lah ha, Dia ada nama Dia panggil BYD Seal U. Ada juga dia panggil BYD Sealion Lion 6 ha, Dan untuk anda Nak tahu juga dekat China BYD Song ni ada pelbagai varian dan juga pelbagai model kalau kita kumpulkan semua maksudnya dengan yang hatchback dengan yang SUV dengan yang lori trailer ke janji nama dia BYD Song berapa total dia jual? Hmm, 816,240 unit yang ini termasuk semua varian ICE, PHEV, EV, MIC, KEY, MOUSE Di tangga yang ke-8 Daripada China kita terbang Terus ke Jepun Yang ini Toyota Camry Pada 2024 Sebanyak 580,000 unit Toyota Camry terjual Jika anda tidak mahir dengan kereta Ini adalah kereta sedan paling besar Dalam keluarga Toyota Sedan Segment D ha, Kalau kita nampak paling besar Tapi kalau dekat overseas Biasa-biasa je Mak rempik je pakai Okey Sebenarnya, Walaupun dia jual RM580,000 uh, Camry ni drop sikit Daripada 2023 okay. Pada 2023 Dia orang jual RM650,000 unit Jadi Sebenarnya pada ketika itu 2003-2024 Dia ada transition model Sesetengah negara masih jual model baru Sesetengah negara Sesetengah negara masih jual model lama Dan ada negara yang dah jual model baru Tapi depends pada negara tu jadi ada yang pakai engine dynamic force ada yang engine hybrid ada yang pakai turbo tak ada Camry tak ada pakai turbo jadi Angka-angka uh, yang ditunjukkan pada model Camry ini menunjukkan apa? Dia konsisten. Toyota memang banyak dalam senarai kita pada hari ini. Jadi teruskan menonton. Kalau rasa nak kencing tu, nak kencing dulu. Pause dulu. Yang ketujuh masih lagi berlegar di benua Asia Daripada Jepun kita terbang ke Korea Utara Kereta yang dikeluarkan oleh Kim Jong Un Korea Utara ni tak ada kereta Korea Selatan daripada Hyundai Hyundai Taksim Weh! Salah bang sebut Hyundai Tucson Kita ni orang Malaysia ni kan Ikutlah nak sebut apa Kalau kita sebut benda tu Orang faham dan okey lah Kalau nak sebut betul-betul Hyundai Tucson tak faham orang tak faham jadi kita sebut Hyundai Taxa sebanyak 610000 unit terjual pada 2024 jadi walaupun anda kurang nampak dia atas jalan dan memang kurang pun dekat Malaysia Hyundai Kia ni dia kurang mendapat tempat sikit tapi dalam pasaran global Hyundai Kia ni memang satu jenama yang besar dia orang memang top 10 setiap tahun. Jadi SUV ini adalah segmen C. Dia sama dengan CX-5, RAV4, CRV, X70. Jadi yang dijual ini dia dapat nombor tujuh kan? 610 ribu unit. Sebenarnya dia bukan model baru tau. Dia dah ada di pasaran sejak tahun 2020. Maksudnya kereta dah 4 tahun orang still beli lagi sebanyak 610 ribu unit worldwide. Maksudnya kereta tu memang best. Dan satu-satunya jenama Korea dalam senarai kita pada kali ini. Okey, Hyundai Tucson ni pun ada banyak model dan varian. Dia ada petrol, dia ada petrol turbo, ada hybrid, ada plug-in hybrid dan juga ada model diesel. Dan untuk pengetahuan anda juga, di kalangan Hyundai, maksudnya semua kereta-kereta Hyundai yang ada di pasaran, Tucson ataupun Tucson, ini adalah SUV yang paling laku dan juga kereta paling laku total dia pernah jual daripada 2004 sampai 2024 sebanyak berapa? 7 juta unit Tucson terjual selama 20 tahun dan kat mana yang laku ni? dekat Amerika dan juga dekat Europe dekat Europe total dia jual sale model taksa ni 1.7 juta wah mantap po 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 Nombor 6, sebuah trak pikap yang bukan Hilux, iaitu Chevrolet Silverado. Berapa banyak jual? 640,000 unit. Macam mana trak pikap yang bukan Hilux boleh berada dalam senarai kereta terlaris pada 2024? Sebab memang laris. Sebabnya, dia banyak terjual di Amerika, USA lah. Sebab dekat US, total industry volume, maksudnya pada 2024, keseluruhan jumlah kereta yang terjual ialah 16 juta Dia nombor 2 Paling banyak Nombor 1 China 31 juta lebih ha, Dia 16 juta Dan Di negara USA Nombor 1 yang terjual Ialah Ford F-150 Nombor 2 Chevrolet Silverado Jadi Total overall Masuk dia jual kat Mexico Kanada Kok dia apa semua ha, 640 ribu lah okey Sedikit maklumat Chevrolet Silverado ini dipasangkan di tiga kilang yang berbeza. Dia ada kilang dekat US dekat Indiana. Dia juga ada kilang dengan Mexico. Dia juga ada kilang di Kanada. Hmm. Kita sekarang tahu memang US ada masalah dengan Mexico dan Kanada dan Amerika dan British dan Jepun dan sebenarnya dia ada masalah dengan semua orang. Nah, dia memang nak bermusuh dengan semua orang tapi musuh yang paling ketara ialah Kanada dan Mexico. Apa akan jadi? Bila tarif yang tinggi dikenakan pada dua negara ini. Saya rasa pada 2025 Chevrolet Silverado babai ah. Memang tak ada dalam sana Kalau ada mungkin dia jadi nombor 33 ataupun 461. Dia memang akan kena efek sebab negara-negara ini yang dikenakan tax yang tinggi ni dia pun ambil parts daripada negara lain. Dia akan kena double triple empat kali kena tax. Jadi harga kereta itu sendiri akan jadi mahal walaupun dijual di Amerika Pada muka Donald Trump Di tangga yang kelima Kembali ke benua Jepun Iaitu Honda CR-V Sebanyak 740,000 unit terjual Okey Tinggi? Ya memang tinggi Tapi kalau kita bandingkan dengan tahun 2023 pada 2023 CNV ni terjual sebanyak 846,000. 100,000 drop. Kenapa ni? Kenapa? Sebab memang kita tidak menafikan. Okey, kalau untuk SUV segmen C, segmen C adalah SUV yang paling kompetitif sekali. Kita ada player-player daripada Jepun, daripada Korea dan sekarang masuk pula player-player daripada China. Dengan lambakan model-model ini Traditional manufacturer macam Honda, Toyota, Mazda, Mitsubishi, Nissan apa semua ni dia orang memang akan terkesan tetapi jika anda memang nak mencari sebuah SUV segmen C yang besar boleh diharap tak rosak secara tak payah nak kaji ya, lah, lah apa semua yang ini memang one of the best SUV out there memang boleh beli sangat lah ha, CRV cuma biasalah dari satu generation satu generation harga dia lama makin mahal tapi again features dia makin lama makin banyak bertambah bertambah itu dia di tangga yang kelima di tangga yang keempat kembali terbang daripada Jepun kita terbang ke Amerika Syarikat iaitu Ford F-150 F-150 ni terjual sebanyak 900,000 unit bayangkan dekat sejuta dia jual dalam masa setahun. Jadi macam biasalah. Kalau dekat Amerika, dua yang teratas tu semuanya trak pikap. Trak pikap dia pula nak cerita sebenarnya agak payah juga sebab dekat kita, trak pikap dekat kita bila kita tengok Hilux, Triton, D-Max, kita nampak oh saiz itu trak pikap. Sebenarnya kalau dekat US, yang saiz Hilux semua tu dianggap kecil, compact trak pikap. Dia orang punya trak pikap tu memang besar lori macam kita bawa lori 8 tan ha. F-150 ni memang laku sebab dia menggunakan tagline besar dan berkuasa tapi ok kalau kita tengok dari segi lonjakan jualan memang mengejutkan sebab pada 2023 dia orang cuma jual 623,000 unit saja. Ha, tiba-tiba dia melonjak dekat 1 juta. Mantap, huh, mantap mantap. Tapi pada tahun ini seperti juga yang terjadi kepada Boleh Silverado. Tarif yang dikenakan oleh Donald Trump sebenarnya memberi impak kepada banyak industri. Selain menjadikan barang-barang mahal di Temu, Mr. DIY, Amazon dan sebagainya, dia orang juga terkesan dekat benda-benda lain. Ha, maksudnya, kedai RM2 dekat US, dia tak jadi RM2 lah. Dia jadi rm ya Bukan. Maksud saya, dengan uh, tax tarif yang dikenakan ni, walaupun, ok, walaupun Ford tu kilang dia dekat Michigan, tetapi kena ingat, bukan 100% barang-barang yang nak buat kereta komponen-komponen tu dibuat di US pandai ke Mak Saleh tu nak buat skru apa semua buat gasket tak reti dia dia orang reti kerja McDonald's dia itu pun minta tips ha, jadi saya rasa dia akan ada kesan terhadap harga jualan because of taris daripada Donald Trump. Menghampiri ke juara. So, kita dah berada di nombor tiga. Nombor tiga dia dah cecah satu juta. Satu juta dua puluh ribu unit. Kereta apakah itu? SUV. SUV apakah itu? Toyota RAV4. Jadi, tak mengejutkan lah ha, kalau orang yang faham dalam industri automotif peringkat global dia tak mengejutkan sebabnya Rafo ni memang seingat saya daripada 90s memang dia sebuah SUV segmen C yang sangat berjaya di US dan juga di Amerika di US dan juga di Europe sekarang pada 2024 yang tadi dua terak teratas atas ha, Rafo ni dia duduk nombor 3 1 juta 20 ribu sebenarnya dia drop sikit pada 2023 dia orang jual sejuta tujuh puluh ribu so drop dalam lima puluh ribu unit lah jadi Rafo ni juga dia bukan macam yang kita tengok tu yang UNW bawa kemudian dia stop sebab tak laku ialah dua ribu lebih kan memang agak steep lah agak mahal lah untuk SUV Segment segmen C di US dia ada banyak pilihan dia ada bagi engine petrol engine hybrid ha, uh, jadi yang ini tinggi jualannya walaupun pejuang-pejuang EV walaun walaun EV berkata dekat US sana kita mesti EV apa tapi 1 2 3 tak ada EV EV tak ada laku kat sana kan ah ha, 1 2 3 tetap kereta enjin petrol dan juga enjin diesel long life Alza Nombor 2 di angka 1 juta lagi 1 juta 80000 masih lagi sebuah Toyota iaitu Toyota Corolla again sama macam rav tadi, Toyota Corolla ni sejak zaman Saloma dulu, memang Corolla ni laku. Ha, daripada dulu, daripada awal dia masuk dekat US ni, dia telah mengubah lanskap cara orang nak beli kereta dulu, nak kereta besar-besar, laju-laju, engine V8, V12, V18. Lepas tu dia gelak-gelak je tengok kereta Jepun. Tapi sebenarnya itulah yang menjamin. Ha, menjamin sebab kalau kau tak ada duit, kau isi RM10 pun boleh jalan. Kalau V8 tu, kau isi RM10, kau jalan buka pintu pagar habis dah minyak tu. Uh. Ha, jadi Corolla ni memang laku. Dah lah jimat minyak. Kereta ni sebenarnya murah. Murah dekat overseas lah. Bukanlah dekat Asia, bukan dekat Malaysia. Jimat minyak, basic dan juga kalis rosak. Sebagai nak mudahkan pemahaman lah. Toyota Corolla kat luar negeri ni ibarat kat kita macam perdua beza je. Ha, boleh lah kan. Tapi sebenarnya, pada 2023, dia jual berapa? Tu? 800 3000 unit je. Ha, dia naik tu ini macamnya je. Ha. Hamdan KK Dragon. Juara kita, kereta paling laris di dunia pada 2024 ialah Produa Alza Salah Tesla Model Y. Macam mana kereta bodoh boleh jadi nombor satu? Sebab, sebab dekat dua negara utama di dunia USA dan juga China dia paling laku bayangkan dekat negara yang memang berjual berpuluh juta kereta bila kereta tu laku dekat negara ni otomatik dia akan laku lah sebanyak 1 juta ribu unit terjual namun anda perlu ingat pada 2023 dia jual lagi banyak 1.22 juta nampak tak dia punya drop ha, drop kan maksudnya turun lah kita dalam hidup ni bila dia turun, jatuh jualan dia, kita kena gembira. Nice. Hidup kita ni, kita kena bersangka buruk. Dan juga, dengki. Tengok orang, ada muka. Tak laku. Jadi Tesla Model Y ni, saya rasa pada tahun ini, dia akan memberi impak yang lebih besar. Sebab kita pun memang tahu apa yang berlaku antara USA dan juga China. Donald Trump dan juga Presiden Xi Jinping. Okay? Xi Jinping tak nak mengalah. Teranglah pada hari ini kita Uh, tengok news kan uh, dia macam dia nak dia nak mengalahlah sebabnya USA sangat banyak bergantung kepada China especially Tesla sebab itu anda sudah tidak nampak Mas Elon di TV lagi sebab dia memang dah kecil hati sebab dia terjejas sekarang ni jadi saya rasa pada 2025 memang disebabkan tarif dan juga tax ini jualan Tesla memang akan drop walaupun walaupun mereka baru saja memperkenalkan facelift Tesla Model Y yang dinamakan Model Y Juniper yang mana tetap buruk Y buruk dia keluar facelift tetap buruk ingat Tesla Tesla bodoh dah buruk ok itulah tadi 10 buah kenderaan yang paling laris dalam dunia jadi anda boleh nampak dekat situ kalau dia laku dekat negara yang TIV dia besar Maksudnya macam USA Macam China Kereta yang memang dia jual berpuluh-puluh juta Kalau dia laku kat situ For sure dia akan masuk dalam list Okay Kami sebenarnya baru balik daripada Shanghai Shanghai Motor Show Hmm Ada sedikit komen yang ingin saya berikan di sini lah Untuk melihat ke depan Maksudnya Masa depan kenderaan-kenderaan yang ada di pasaran sekarang Orang mungkin bercakap tentang EV, EV, EV Tapi apa yang nyata saya nampak dekat China sekarang manufacturer EV dia bukan stop dia macam dah tarik handbrake sikit ha, dia dah tarik handbrake sikit saya rasa dekat China dia orang dah mula menghadapi masalah kesesakan dekat charging station dan juga mungkin recyclable battery dan isu-isu yang melibatkan kereta-kereta elektrik lah ha, mungkin juga demand dia semakin slow sekarang ni mereka fokus kepada Uh, teknologi pertengahan iaitu hybrid dan juga plug-in hybrid vehicle. Dan kalau anda follow mekanika daripada dulu saya memang seorang yang positif tentang plug-in hybrid vehicle. Dan juga kalau kita tengok industri secara overall, banyak orang dulu dia tak peduli dengan China tapi bila China dah masuk ke dalam list, dia orang monitor. Uh, apa China direction, apa direction tu dia orang perhatikan. Dan saya rasa jangan bimbang. Alza kami tetap akan digunakan sehingga ke akhir hayat. Kami jangka 2025 dan ke atas EV mendatang. Long life. Alza. Axioma. Ah RS Tajul. Azar Empit. <laughs> Okey. Assalamualaikum dan sekian terima kasih.